saya lihat beliau sebelum ni pernah berkata takkan terlibat dalam politik, tapi sekarang dah masuk politik. Dan kalau apa yang disebut oleh Presiden UMNO itu betul, maksudnya beliau selama ini telah menjadi, memang selama ini beliau ahli UMNO. Maksudnya beliau tidak bercakap benar lah sebelum ni, ya, Tengku Zafrul. Jadi I wish him all the best. Kalau dia nak pergi ke Kuala Selangor, mungkin dia boleh kayuh basikal mahal dia ke Kuala Selangor. All the best.